what I mean? Careful, yeah. Stand up. Hello guys, this is me. That is April. Ada ground tingit ha. Ignore kita warok tengah tu bahat le intro dah sengih ni 1 yung April. Kata yang lah cita ngamut kerak orang cerita sesi mempia cahaya sentuk sir lah. Kata lah for le kata sandwich. Thick ne sandwich mi. Tiba orang je poh hitam. Nanti dah intro yuk live tu di jan mit. Di kerak mit kata tu hiari direct cha sentuk sir. See you there. Bye bye. Puhi ni hasil untuk siar teknik jengke hidup kita. Nampakkan.
Masuk selip cuy. Masuk lain no. Dam lengok. Eh, long lain no ketu. Video mic ko. Deh. Kecek ke video pi. Calm down. Shit. Bawa. Tak nak buat. Ha. Ya, biar buat lelong. Ha. Teh. Teh. You betul ni. Hai. Hai. Eh, betul ni. April. Ah, ni. Something new deh. Yes. Dan teh mendelai kira kami dalam sini fresh kecil-kecil pancang ayo. Ma. Apa? Cuba pian ke next video ngam. I love you.